Banyak konten kreator yang membuat konten mystery box, geng ya. Itulah. Dan hal ini, geng, tidak hanya terjadi di Malaysia, di Indonesia pun juga sangat banyak sekali, geng ya. Orang Islam ya pakai hijab tapi memelihara anjing. Aduh, anjing betul dah. Nah, ini nih, geng. Waduh. Ternyata haram, geng. Ya Allah, ada yang sudah terlanjur, geng, barangkali ya beli, tapi ya, aduh, ya ternyata hukumnya ya nggak boleh, geng. Ternyata, geng, ya haram. Astagfirullahaladzim, baru tahu, geng. Ya, saya sudah melakukan ya salah satu. Ingatkan halal, ternyata ya sebenarnya haram, geng. Alamak. Yo, what's up, Re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Re, bertemu lagi ada saya di sini, Wak Lonjong. Salam Lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, Re ya. Amin ya robbal alamin. Dan tidak lupa saya juga mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa, geng. Semoga puasa kita kali ini lancar, geng. Tidak ponteng, full 30 hari sampai dengan di hari raya Idul Fitri nanti, geng ya. Amin ya robbal alamin. Oke, geng, tanpa membuang masa, jadi seperti biasanya kalau Fakta Channel mengupload video terbaru, geng ya, ada ramai sekali kawan-kawan saya untuk mereview, mengulas video dari Fakta Channel, geng ya. Nah, contohnya seperti ini, geng ya. Oke, ada Bang Jufri Ja'far. Dia kirimkan link dari Fakta Channel, geng. Lalu ada juga Bang Nasmi Rahmat, geng ya. Oke, ada Khairul Azraf ya. Assalamualaikum Wak Lonjong. Waalaikumsalam, reaction please. Oke. Lalu ada juga Rudy Ruach, geng ya. Lalu ada Iva Gani. Waalaikumsalam, Fakta udah upload video baru dah, nanti direct ya, Wak. Terima kasih, sama-sama. Lalu ada Faris, geng. Oke, ada Titan, geng. Dan terakhir ada Gilad ya, dikirimkan link video yang sama dari Fakta Channel, geng ya. Kita akan melihat bersama-sama, geng, seperti apa videonya. Dan ini dia 10 benda orang Malaysia ingat halal tapi haram. Waduh, ini ada gambar anjing nih. Oke, sah terbukti haram. Tapi kenapa ramai yang masih oke, supaya tidak salah paham, geng, kita akan melihat bersama-sama seperti apa videonya. Tapi seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan, geng, untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu. So oke lah, kita akan melihat bersama-sama, geng, seperti apa videonya, geng ya. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Fakta betul-betul tak sangka banyak yang di antara kita tak tahu, termasuklah Fakta. Oke, apa ini? Billy nak keluar ya S2 One Piece kat Netflix. Entah, tapi dengar cerita tahun ini nggak armada betul lah. Tapi jumpa kat TikTok ada orang buat live jual kat One Piece. Ramai betul view dia, ramai gila yang beli. Oh, oke. Coba kau cek, weh. Serius lah, serius. Maksudnya? Macam mana kalau Fakta katakan perkara yang kita anggap normal selama ini hampir kebanyakannya adalah haram? Mungkin korang akan terkejut dengan tajuk video kali ini. Dan Fakta nak korang tahu, Fakta pun sama. Kadang-kadang sesuatu perbuatan itu dilakukan secara meluas dan menjadi normalisasi dalam kehidupan. Tak semestinya ia adalah halal, walaupun ia telah menjadi satu kebiasaan, sehingga kan kita terlupa nak bertanya kepada diri untuk persoalkan hukumnya. Na'udzubillah. Namun kita sebagai manusia memang tidak akan lari dari membuat kesilapan. Namun sebaik-baik manusia adalah mereka yang menyedari kesilapannya lalu bertaubat. Setiap anak Adam pasti berbuat salah, dan sebaik-baik orang yang berbuat kesalahan adalah yang bertaubat. Hadis riwayat Tirmizi. Oke. Akan pasti datang satu zaman nanti manusia pada ketika itu tak hirau lagi tentang halal haram. 10 benda yang orang mesti ingat halal tapi sebenarnya haram. Oke. Disclaimer ya.
Oke, apa yang disebutkan dalam video ini bla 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 bukan rekaan atau pendapat berbeda fakta dan tidak bertujuan untuk menyasarkan mana-mana pihak, individu atau syarikat. Oke. Sebenarnya dapat ini daripada sumber yang sahih ya. Oke, tidak sembarang penambahan atau perubahan, semuanya hanya fakta yang telah disahkan. Oke, semuanya fakta yang telah disahkan, geng ya. Oke. Dan ini belum dalam resmi mufti. Oke, kita lihat, geng. Apa ini? 10 benda orang Malaysia yang ingat halal tapi sebenarnya haram. 10. Oke, 10. Forex. Forex haram? Siapa kata haram? Sebenarnya hukum forex adalah harus. Sebelum kita teruskan, biar fakta terangkan serius? dulu apa itu Forex. Forex merupakan singkatan kepada Foreign Exchange atau pertukaran mata wang asing. Secara asasnya, ia merupakan proses pertukaran mata wang antara dua negara yang berbeza. Contohnya, kalau korang nak melancong ke Indonesia, korang kena tukar ringgit Malaysia kepada rupiah Indonesia. Dan nilai pertukaran ini dilakukan berdasarkan kadar tukaran mata wang semasa yang sentiasa berubah bergantung kepada faktor ekonomi global. Namun, di zaman moden ini, wujud pula perniagaan forex trading. Bukan forex exchange tau, tapi forex trading yang wujud di atas pelbagai platform atas talian, di mana seseorang membeli mata wang pada harga rendah dan menjualnya semula selepas harga naik untuk mendapatkan keuntungan. Disebabkan forex trading banyak dipromosikan secara berluas di Malaysia, ramai di antara kita termasuk faktor sendiri terlepas pandang tentang hukumnya. Cakap forex ni haram ke? Sebenarnya forex tak haram pun. Kalau haram tak adanya nak makan poleko ni, nak minum air ni. Menurut bacaan Faktau, Majlis Fatwa Kebangsaan Malaysia telah mengharamkan forex trading sejak 2012 kerana bercanggah dengan kehendak syarak dan tidak sah di sisi undang-undang. Forex ni haram lah ni. Aduh, benda haram dia main. Nak kalah bayar. Dah kalah betting bayarlah. Malah fatwa ini terus disokong oleh ramai agamawan dalam dan luar negara atas alasan yang sama. Forex ni tak boleh main. Nak main boleh, jual duit direct. Buka kaunter, letak $50, pitih gapo. Siapa dia nak tukar dolar? Hang bagi tukar. Siapa dia nak pergi luar negeri, nak beli dolar, hang beli dengan saya. Itu tak apa. Forex ni yang main dalam internet. Internet kan ada unsur riba. Forex ni kebanyakan yang online berlaku riba di dalamnya. Kalau boleh elokkan forex yang online ni. But you cannot deal with gold, silver or currency on online business at all. This is riba. Jadi keputusan Majlis Fatwa Perlis, perdagangan mata wang secara online melalui platform-platform sama ada tempatan atau luar negara diharamkan. Dan kebanyakan negara Islam termasuk Arab Saudi juga memfatwakan bahawa forex trading adalah haram. Jordan, Arab Saudi. Mesti korang terkejut kan macam Faktau? Hukum forex trading sudah semestinya harus, kata peminat tegar forex trading. Tapi banyak majlis fatwa negeri-negeri di Malaysia dan juga majlis fatwa kebangsaan telah mengeluarkan hukum forex trading ini adalah haram kerana ia bercanggah dengan hukum syarak. Jadi kesimpulannya hukum forex, foreign exchange adalah harus dan forex trading adalah haram. Forex trading haram, geng. Aduh, ini jujur aku sendiri sih tidak begitu minat untuk bermain forex trading, geng ya. Tetapi di luar sana masih ada, geng, bahkan banyak, geng ya, orang-orang yang melakukan forex trading. Nah, menurut kalian gimana, geng? Apakah sampai sekarang masih ada yang bermain forex trading? Boleh komen di ruang komentar, geng ya. Oke, ini kita baru tahu nih. Oke, next. 9. Trading card. Trading card? Mesti korang perasan trend yang tengah viral sekarang ni kan? Oh my god. Oke. Oh my god. Aku malah nggak pernah sama sekali dan nggak tahu. Atau TCG merupakan permainan kad yang menggabungkan elemen binaan deck strategik dengan pertukaran kad. Ia hadir dalam pelbagai tema dari watak animasi hinggalah kesukan. Untuk mendapatkan kad-kad ini, kita perlu membeli booster pack di mana setiap pack mengandungi 10 kad secara random. Antara kad-kad tersebut ada yang dikategorikan sebagai sangat rare dengan harganya mampu mencecah puluhan hingga jutaan ringgit. Pada peminat juga dan selalu tengok live diorang buka booster card sehinggalah kawan Faktor bagi tahu yang TCG ni haram. Mula-mula Faktor mestilah tak percaya sebab ingat kawan Faktor bergurau. Sehinggalah Faktor terjumpa video ni. Hukum jual beli kat One Piece asal pada sesuatu perkara adalah harus. Hukum menjalankan perniagaan ataupun jual beli adalah halal dan tidak bertentangan dengan hukum syarak.
Hubungan kad One Piece ataupun kad koleksi, hukumnya adalah tergantung kepada konteks dan tujuan penggunaannya. Hukum pembelian kad ini halal selagi mana ianya memenuhi beberapa syarat. Jika membeli kad hanya untuk koleksi peribadi atau bermain secara adil dan tanpa niat untuk berjudi atau nasib, maka hukumnya adalah diperbolehkan. Namun jika tujuan pembelian kad One Piece ini dengan niat untuk memburu kad special yang nilainya lebih tinggi, yang nilai lebih mahal untuk mendapatkan keuntungan atau bergantung kepada nasib dalam jual beli ini, tak boleh. Berkemungkinan ia mempunyai unsur dalam perjudian. Malah bekas mufti wilayah dan mufti Selangor pun pernah berikan penjelasan yang membawa maksud hampir serupa, iaitu permainan ini boleh membawa kepada unsur perjudian kerana bergantung kepada nasib. Na'udzubillah, Fatah pun baru tahu pasal benda ni. Tapi macam mana pula dengan booster card dari Monster seperti Bobo Boy dan Mekamato? Kalau korang perasan, trading card dari diorang ada menjenaraikan jenis card di belakang booster pack untuk membuang unsur perjudian. Terbaiklah, anak Fakta pun dah hampir penuh buku koleksi kad Bobo Boy dia. Kepada komuniti TCG, Fakta harap jangan marah Fakta tau. 8. 8 geng. Claw Machine. Fakta yakin ramai antara korang pernah main mesin claw ni kan? Termasuk Fakta itu sendiri. Gak boleh geng itu geng. Mesin ini boleh ditemui di pelbagai tempat seperti arcade dan pasar raya, di mana pemain perlu mengawal pengepit besi untuk mendapatkan hadiah yang diletakkan di dalamnya. Walaupun korang dah masukkan duit, kalau tak bernasib baik, korang tak akan memperolehi apa-apa. Ada unsur judi juga kan yang ini. Begitu saja dan sesiapa pun boleh bermain. Ramai di antara kita terlepas pandang yang mesin ini mengandungi unsur perjudian. Alhamdulillah, menurut laman web Mufti Wilayah, permainan ini mengabaikan hak pemain sebagai pembeli kerana mereka tidak dapat memilih barangan yang diingini setimpal dengan harga yang dibayar. Ramai agamawan di Malaysia turut mengulas hukum permainan ini. Apakah hukum main menarik mesin tangkap anak patung? Hukumnya boleh, iaitu boleh dosa. Harga anak patung RM10, bayar RM1, RM9 lagi duit siapa? Duit orang yang kalah. Judi namanya. Apakah hukumnya main permainan ni? Permainan ini adalah haram dan dilarang. Sebab apa? Sebab permainan ini ada unsur perjudian di dalamnya. Betul. Toko yang ngait boneka boneka atau aksesoris. Ada yang dapat, ada capit, boneka capit. Nggak dapat. Kalau main 10 kali dapat. Ini menjadi terlarang karena bayar dulu untuk mendapatkan sesuatu yang tidak jelas. Ini aku setuju sih. Tapi bukan mesin claw je tau. Banyak lagi permainan yang pernah kita main masa sekolah dulu, rupa-rupanya haram dan Fakta baru tahu. Contohnya mesin tikam atau capsule vending machine. Menurut bekas Mufti Wilayah di laman Mahkamah Al-Bakri, mesin ini haram kerana mengandungi elemen seperti goror, jahalah dan perjudian. Na'udzubillah, Fakta teringat lagi main mesin capsule tu. Gambar depan mesin tu dapat dijemon. Sekali bila pusing-pusing dapat getah ikat rambut. Oke, kalau kita berbicara tentang mesin capit geng ya. Nah ini dan ini ada satu pengalaman anak saya sendiri geng ya, yang mungkin karena dia masih kecil dan tidak tahu menahu geng ya, dia pernah memainkan permainan ini geng. Kalau di Indonesia itu namanya mesin capit, capit boneka geng ya. Jadi dikarenakan rasa penasaran geng ya, awalnya dia bayar 1.000, 2.000 rupiah, 3.000, kok masih nggak dapat, 5.000 sampai 10.000 geng baru dapat. Nah setelah dia bermain mesin capit geng, pulang ke rumah saya agak terkejut, ini dapat boneka dari mana? Dia bilangnya dari mesin capit. Alamak. Ya mungkin karena anak-anak geng ya tidak tahu geng ya, akhirnya saya mencoba menjelaskan bahwasanya lain kali jangan main seperti itu karena itu sama dengan judi ya. Kalau kita nggak dapat ya kan kita penasaran nih, kita bayar lagi, habis duit. Jangan-jangan malah harga boneka itu lebih murah daripada uang yang kita keluarkan ya kan geng. Itu so ya itulah. Jadi memang harus hati-hati geng ya. Oke, apakah ada yang sama? Boleh komen di ruang komentar geng ya. Apakah ada yang mau memiliki pengalaman yang sama? Boleh komen lah di ruang komentar. Oke, kita lanjut lagi geng ya. 7. Oke, 7.
Mystery Box. Ini nih. Kalau korang perasan, Ini. ini semakin viral di pelbagai platform seperti Ya. Shopee, Lazada dan lain-lain. Betul. Konsep mudah. Penjual akan menawarkan paket yang berisi barang-barang dengan jenis dan jumlah yang tidak diketahui oleh Ish. pembeli. Dan penjualan jenis ini banyak menarik minat orang ramai untuk membelinya kerana mahu mengetahui apakah kejutan yang bakal diterima menerusi kotak misteri tersebut. Banyak konten kreator yang membuat konten mystery box, geng ya. Itulah. Namun, menurut laman web Mufti Wilayah, jual beli sebegini terbatal di sisi syarak kerana tidak menepati rukun dan syarat asas jual beli. Malah, ia juga dikatakan mengandungi unsur perjudian kerana ada pembeli yang mendapat barang bernilai tinggi dengan harga murah dan ada yang sebaliknya. Maksudnya kita beli barang, kita tak tahu apakah isi kandungannya. Jawabnya tak boleh. Dalam bab jual beli, tidak boleh merugikan salah satu pihak. Salah satu daripada syarat jual beli adalah tahu untuk mengelakkan perbalahan, untuk mengelakkan penyesalan. Disebut dengan jelas salah satu daripada syarat jual beli itu adalah ar-ru'yah. Ar-ru'yah itu maksudnya tengok. Memang banyak masalah yang ada pada mystery box, maka elakkan. 3 kali saya sebut. Dan konsep ini juga sama seperti trend Mystery labubu box. yang viral baru-baru ini, di mana pembeli tidak mengetahui dengan tepat apa yang mereka beli. Walaupun ada pelbagai pandangan mengenai hukum menyimpan patung labubu ni, namun menurut laman eCentral yang merujuk kepada penjelasan Mufti Wilayah, cara pembeliannya tetap bersifat gharar atau ketidakpastian dalam transaksi. Perkara ini dilarang dalam Islam seperti yang dinyatakan dalam hadis riwayat Muslim. Ya, ternyata ya memang nggak boleh, geng ya, mystery box ya. 6. Bela anjing dalam rumah. Dalam kampung saya ada orang Melayu bela anjing. Dia buat anjing itu main-main. Satu keluarga macam kucing. Kalau korang nak tahu, isu orang Islam membela anjing sebagai haiwan peliharaan ni sebenarnya dah lama berlaku. Namun baru-baru ini ia mula menjadi trend yang amat-amat menggusarkan. Faktau yakin ramai di antara kita yang tahu anjing merupakan haiwan dalam kategori najis berat atau mughalazah kan? Mughaladzah ya. Najis mughaladzah yang dikeluarkan anjing, geng ya. Dan hal ini, geng, tidak hanya terjadi di Malaysia, di Indonesia pun juga sangat banyak sekali, geng ya, orang Islam ya pakai hijab tapi memelihara anjing. Aduh, anjing betul dah. Dan sekiranya kita terkena air liur atau najisnya, kawasan sentuhan itu perlu disama dengan air yang bercampur tanah dan air mutlak sebanyak 7 kali basuhan 7 keseluruhan. kali. Namun di dalam Islam, kita hanya dibenarkan membela anjing untuk beberapa perkara, iaitu pemburuan, menjaga tanaman dan melindungi ternakan. Ulama dalam mazhab Syafi'i. Selain daripada syarat-syarat yang ditetapkan itu, hukumnya adalah haram. Hukum orang Islam bela anjing boleh. Boleh itu ialah yang Nabi benarkan saja. Yang pertama, sebab apa dia boleh bela anjing? Nabi kata kerana dia untuk menjaga kebun. Yang kedua, menjaga tanaman. Yang ketiga, anjing buruan. Jadi siapa yang bela anjing suka-suka jenis main dalam rumah sebagai pet, maka tuang anjing tu sehari hilang pahalanya sebesar bukit Uhud. Dan bela anjing dalam rumah macam kucing tadi, malaikat tak masuk. Fakta menggunakan isu ini kerana ramai yang berkongsi dengan faktau tentang channel-channel di mana terdapat orang Islam yang memelihara anjing seperti kucing di dalam rumah mereka sendiri. Di dalam rumah tau, bukannya di luar rumah. Dan bila ada yang komen bertanya pasal isu agama di live tu, komen dia akan disindir dengan "Dah mari dah geng-geng agama ni", di mana komen dia kemudian di-delete oleh host atau admin channel itu. Mula-mula Fakta tak percaya sebab hukum menjaga anjing seperti jaga kucing kan memang sudah sedia maklum haram. Namun setelah menekan link live yang dikongsi itu, Faktau amat-amat terkejut. Menurut laman web Mufti Wilayah, memelihara anjing di dalam rumah menjadi penyebab terhalangnya rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, ini banyak dinyatakan dalam hadis-hadis Nabi. Nah, ini. Jibril berjanji akan mengunjungi Rasulullah SAW pada suatu masa. Namun pada masa tersebut Jibril tidak datang menemui baginda. Lalu baginda mencampakkan tongkat yang ada di tangan baginda sambil berkata, Allah dan utusannya yaitu Jibril tidak pernah memungkiri janji. Kemudian Nabi SAW menemui seekor anak anjing di bawah tempat tidur baginda. Baginda SAW bertanya kepada Aisyah, bilakah anjing ini masuk? Aisyah radhiyallahu an menjawab, demi Allah aku tidak mengetahuinya. Baginda memerintahkan supaya anak anjing tersebut dibawa keluar. Maka datang Jibril bertemu dengan Nabi
Baginda bertanya pada Jibril, kamu berjanji dengan aku dan aku menunggumu tetapi engkau tidak datang. Jibril lantas menjawab, anak anjing ada di dalam rumahmu menghalang aku untuk masuk. Kami para malaikat tidak masuk ke dalam rumah yang ada di dalam gambar makhluk bernyawa atau anjing. Geng, ya itu ya hadis riwayat Muslim. Oh, barulah geng. Ya kita harus selalu ingat dengan kisah ini geng ya, hadis dari riwayat Muslim ini geng ya. Ini pernah saya dengar ketika saya masa sekolah darjah dulu geng. Ya, jangan sesekali memelihara anjing dalam rumah atau malaikat tidak akan pernah masuk ke dalam rumah kamu, geng ya. Apalagi seperti malaikat-malaikat pembawa rezeki, ya kan, geng? Oke. 5. Loot box. Loot box? Kalau korang peminat PUBG atau CSGO, mesti korang tahu apa itu loot box kan? Secara mudah, ini dunia game ini. Dalam permainan yang mengandungi pelbagai ganjaran secara random. Kebiasaannya kotak ini perlu dibeli oleh pemain menggunakan duit sebenar. Kadang-kadang kita boleh dapat skin atau barangan yang bernilai puluhan hingga ratusan kali ganda daripada harga kotak tu. Kalau ini jelas haram lah. Beli loot box masa zaman main CSGO beberapa tahun dulu. Masih ada. Tapi sekarang baru faktor tahu hukum membeli loot box adalah haram. Iyalah. Mufti Selangor dan Mufti Wilayah, pembelian loot box mengandungi unsur perjudian kerana bergantung sepenuhnya kepada nasib. Ya, keberuntungan ya. Bukan hak pembeli, sama seperti mystery box yang faktor ceritakan sebelum ini. Walau bagaimanapun, menurut laman web itu lagi, sekiranya loot box itu diperoleh tanpa menggunakan wang yang sebenar, maka hukumnya adalah diharuskan kerana tidak mempertaruhkan sesuatu harta atau manfaat. Ya. Kalau saya sih lebih suka yang gratis-gratis geng daripada membeli geng ya. Karena satu memang saya sendiri nggak ada uang ya. Kalaupun ada uang ya pasti lebih bermanfaat untuk diuangkan atau dibelikan sesuatu hal yang lain yang lebih bermanfaat daripada seperti ini. Oke. Aduh. 4. Multi level marketing. MLM ini ternyata haram geng ya. Yakin ramai antara kita yang pernah atau hampir terjebak. Saya sendiri. MLM kan? Saya sendiri. Atau sendiri. Lagi kawan-kawan dalam tak lepak tiba-tiba ajak lepak. Hello. Nash, jom lepak. Sorry weh, aku kat luar ni. Ada urusan penting nak kena settle. Esok kita lepak. Nah, itu geng. Jadi fenomena MLM, multi level marketing itu kalau mungkin sekarang nggak begitu tren geng ya. Dulu geng ketika masih tren ini ya. Jadi sahabat-sahabat yang tidak pernah ketemu dengan kita, tidak pernah jumpa, tiba-tiba ajak jumpa, ya kan, bayarin kita, belanjain kita kopi, ya kan. Intinya mereka ingin mempresentasikan sesuatu untuk kita geng ya. Dan itu ternyata ya aduh, sudah hilang berapa ratus ribu ringgit geng. Aduh. Tinggal lepak, dia lukis benda ni. Nah ini ya. Yang tahu je tahu. Kejap. Sebelum tu, apa benda MLM ni? MLM atau multi level marketing. Multi level marketing daripada plan-plan pemasaran yang terbentuk di bawah konsep perniagaan yang dinamakan sebagai jualan langsung atau direct selling. Tapi persoalannya, MLM ni haram ke halal? Cuba korang dengar MLM ni atas nama jualah. Jualah ni upah dipanggil. Awak, saya akan wi upah. Saya akan wi commission kalau awak cari 10 orang. Nah, itu. Kalau orang bawah awak beli barang pula sebagai commission kepada awak sebab dia lalu komisi. Awak, saya akan wi pula ke awak sikit pula. Tak apa je lah. Jelas boleh. Hukum dia MLM ni atas dasar jualah. Sebenarnya hukum MLM adalah harus dan ia telah pun difatwakan oleh Majlis Fatwa Kebangsaan. Namun apa yang fakta nak ceritakan dekat sini adalah pengenalan sistem money game yang bertopengkan MLM di mana ia banyak berlaku kepada golongan pelajar. Apakah boleh kita join A akan jadi B orang bawah dan A dapat bonus, B cari C sebagai orang bawah, A dan B dapat bonus, C cari D orang bawah, A, B, C dapat bonus. Boleh ke tak? Kebanyakan sistem ini haram. Last sekali orang yang bawah sekali bila company itu tutup atau lari tak dapat apa-apa dan mereka rugi. Jadi nak masuk MLM, masuklah sistem jenis jual.
jenis jual barang. Ada barang jual, kita dapat point, kita beli murah, jual mahal. Mereka diajak untuk menyertai sesuatu syarikat dan cara untuk mendapatkan duit hanyalah dengan mencari ahli-ahli baru di bawahnya ataupun downline untuk mendapatkan keuntungan daripada yuran pendaftaran semata-mata tanpa melibatkan sebarang penjualan produk atau barangan. Konsep ini jelas bertentangan dengan syariah sebab hanya orang atas yang menikmati untung manakala orang di bawah pula tertindas. Betul. Do you want financial freedom? Do you want to be your own boss? Yeah. Do you ever think about how much your parents sacrificed to raise you up until today? Do you ever want to repay them? Now, this is your golden opportunity. Jadi yang namanya MLM itu memang seperti itu, geng ya. Yang paling diuntungkan ini yang paling atas ini, geng ya. Dan salah satu yang masih saya ingat ya tentang MLM, kalau ada kawan-kawan kita atau mungkin sahabat yang tidak pernah kita jumpa, tiba-tiba mereka ini ajak jumpa, geng ya. Dia menceritakan yang indah-indah ya, jalan-jalan ke luar negara, shopping, punya kereta mewah. Wah, kita dibuai dengan mimpi itu, geng ya. Wah, sudah terbuai. Mau tahu caranya bagaimana? Hanya uang 1.000 ringgit saja untuk selamanya. Wah, ini dah jelas ini pasti multi level marketing, geng ya. Kita dibuai dengan mimpi, geng. Ya, tapi itulah, geng ya, kebanyakannya tidak bisa sukses. Ya, barulah kita sadar ya bahwasanya kalau orang kaya itu nggak ada ceritanya, geng. Nggak ada ceritanya orang kaya sedunia ya. Orang terkaya di dunia itu berjaya lewat multi level marketing itu nggak ada. Lewat LMM nggak ada, geng ya. Serius ya, coba kita survei ya orang terkaya di Malaysia, di Indonesia, berkat MLM mereka kaya. Nggak ada, geng, serius. Aduh. Jadi untuk kalian yang masih saat ini ya mengikuti MLM, pikir-pikirkanlah, geng ya. Aduh, udah berapa ribu ringgit, geng? Boleh komen di ruang komentar. Oke, next kita lanjut lagi, geng. 3. 3. Action figure. Oh, serius? Korang tak salah dengar. Fakta pun terkejut masa dapat tahu pasal benda ni. Patung figura aksi merupakan patung kecil yang dihasilkan bersandarkan watak-watak dari filem, buku komik, permainan video atau program televisyen di mana ia boleh digerakkan atau digayakan mengikut kemahuan kita. Dan dekat Malaysia ni, mengumpul patung figura aksi merupakan salah satu hobi yang terkenal tanpa mengira peringkat umur. Termasuklah Faktau yang suka menyimpan dulu seperti Gundam, Digimon dan One Piece. One Piece, Namun terdapat Naruto. satu artikel di laman web Mufti Wilayah yang buatkan Faktau terus berhenti dari mengumpul patung ni dan berikannya kepada anak-anak buah Faktau untuk diorang main. Cuba korang baca ni. Okey. Kami menyarankan suatu hobi walaupun menurut pembaziran kecil, apabila bermain dengan patung permainan, mereka tidak menghormati patung mainannya. Berbeza dengan orang dewasa yang begitu menjaganya, meletakkannya di satu tempat khas dan ditakuti boleh membawa kepada penghormatan yang dilarang dan seelok-eloknya dijauhkan. Dia kata dia suka robot Gundam. Okey. Jawabnya boleh, tapi untuk permainan anak-anak. Kerana orang dewasa tidak dibenarkan. Jadi kita nak beli robot Gundam ke, Transformer ke, Adudu ke apa ke, untuk anak-anak. Dan walaupun dibenarkan untuk anak-anak, robot Gundam ke apa ke, jangan letak di dinding rumah dalam almari sebagai perhiasan. Action figures is like buying a statue of Iron Man, Batman, Thor, Frogman, Spider-Man, Ant-Man, whatever man they have. And if they're adults, this is prohibited for them. If they're children, it is permissible for children to play with such toys. Walau bagaimanapun, menurut Mufti Selangor, menyimpan patung figura aksi adalah dibolehkan selagi memenuhi syarat-syarat tertentu yang menjauhi unsur haram. Namun, adalah lebih baik untuk meninggalkan hobi ini kerana ia termasuk dalam hal-hal yang syubhah atau tidak jelas hukumnya. Waduh, geng, saya sudah salah nih. Punya hobi seperti ini juga, geng. Ya. Saya tunjukkan salah satu action figure saya, geng. A few moments later. Nah, ini nih, geng.
Waduh. Ternyata haram, geng. Ya Allah, ada yang sudah terlanjur, geng. Barangkali ya beli, tapi ya, aduh, ya ternyata hukumnya ya nggak boleh, geng. Ternyata, gengnya haram. Astagfirullahaladzim, baru tahu, geng. Ya, saya sudah melakukan ya salah satu. Ingatkan halal, ternyata ya sebenarnya haram, geng. Alamak. Oke. Kita lanjut lagi, geng. Aduh. Dua. Ketum. Ini gak boleh. Baik, tebu kamu nih, baik nih. Ya. Oh, kembang kepala. Mabuk ketum. Untuk senarai kali ini, mungkin ramai di antara kita sudah tahu hukum meminum air ketum, kan? Nah. Namun, faktor perasan masih ramai lagi yang mengamalkannya dan minum secara terbuka seolah-olah ia perkara biasa. Untuk yang belum tahu, pokok ketum sering digunakan secara tradisional bagi mengeluarkan angin dalam badan serta meningkatkan tenaga, terutama bagi mereka yang melakukan kerja berat. Nah, rebusan ini. daun ketum juga dikatakan bermanfaat dalam merawat penyakit tertentu. Namun, disebabkan daunnya mengandungi bahan psikoaktif mitragenin yang dikatakan boleh memberikan kesan menghayalkan seperti stimulan, sedatif dan euforia. Ya. Itu, geng. Ada segelintir masyarakat yang menyalahgunakannya dan minum secara berlebihan hingga menyebabkan ketagihan. Nah, kan? Ini Kimina Saleh. Dia payah kita. Sampai kan ada yang sanggup campur dengan pelbagai bahan-bahan lain untuk mendapatkan kesan yang kuat macam ubat batuk, air deterjen, racun tikus sehinggalah kepada lembu. Pelik-pelik je kan? Serius? Perkara ini menyebabkan kerajaan Malaysia mengharamkan terus penggunaan ketum. Malah, menurut laman web JAKIM, Mesyuarat Jawatankuasa Fatwa Negeri Kedah memutuskan bahawa jika air ketum diminum hingga memabukkan, terutamanya apabila dicampurkan dengan bahan lain, maka hukumnya adalah haram. Dia gini, ketum ni daripada tumbuhan, betul tak? Pokok. Dia tidak najis. Mu buat air ke, mu buat kering ke, buat jelly, dia tidak najis. Dah kita pergi minum, tengok tujuan. Tujuan dia minum. Al-umuru bimaqasidiha. Perbuatan mu nak tahu hukum, tengok tujuan. Kalau dia ambil pati dia tu, nak buat sapu di kurak tu, 3 hari boleh hilang. Hukumnya harus. Dah, kita bukan kurak tak, kita nak minum, nak suruh sting. Oh, sting aku. Nah, ini. Kalau nak suruh sting, sama dengan minum arak. Kerana Nabi kata kullu muskirin khamrun. Setiap air bila mu minum, syak, koyak, nak jadi uyung tepatnya dalam neraka belaka lagi. Aduh. Ada yang masih minum ketum, geng, secara berlebihan sampai sekarang. Nggak apa-apa, Cak. Saya buka puasa tadi sebentar minum ketum. Aduh, jangan, geng, ya. Oke, satu. Jual beli cedok. Jual beli cedok. Video ni. Oh, ya, Mas, paham. Thank you so much. Kalau korang nak tahu, perkara ini dipanggil sebagai jualan cedok dan ia mula popular di media sosial sekitar tahun 2022 di mana penjual akan menunjukkan barang-barang di dalam satu bekas dan meletakkan harga bagi satu cedokan. Lalu pembeli akan dapat barang sekadar apa yang dikaut atau dicedok itu. Disebabkan cara jualannya yang agak unik, ramai rakyat Malaysia yang telah terjebak dengan jual beli seperti ini. Namun, apabila trend ini menjadi viral, ramai para agamawan yang mula memberikan penjelasan bahawa penjualan seperti itu adalah haram kerana mengandungi unsur-unsur gharar atau ketidakpastian, perjudian dan menafikan hak memilih pembeli. Cara jual beli ni antaranya milik yang penuh. Orang yang nak jual tu milik dia. Jual ni mesti benda yang jelas ni benda nampak. Kalau benda tak nampak tak boleh. Dalam zaman jahiliah dulu, dia ada sistem macam ni. Maka itu namanya gharar. Bila gharar, maka hukumnya tak boleh. Kias kepada cedok-cedok kepada seperti ini adalah amat kuat. Mana kita dapat belajar bab cedok-cedok ni kan? Sebenarnya amalan cedok-mencedok ni dia dekat dengan mula masa yang sangat dilarang oleh Nabi SAW dan pernah diamalkan di zaman jahiliah. Sebab itu kita nak berniaga jauhkan daripada unsur-unsur gharar. Dan apa yang kita dapat lihat dalam cedok live ini ada unsur gharar fahsyi yang sangat ditegah dalam agama. Kita berniaga biar besar, kita berniaga biar sedikit, tapi ada unsur-unsur yang halal. Walau bagaimanapun, faktor tengok ramai
Ramai peniaga yang mengambil positif teguran tersebut dan mengubah cara perniagaan mereka. Alhamdulillah. Seperti yang Fakta katakan di awal video tadi, kita sebagai manusia tidak akan lari dari membuat kesilapan. Namun, sebaik-baik manusia adalah mereka yang menyedari kesilapan dan bertaubat. Betul. Jadi setiap anak Adam, kita nih anak Adam, geng ya, pasti pernah berbuat salah. Saya pun juga begitu. Banyak salahnya, geng, saya, geng ya, daripada berbuat baiknya, geng ya. Itu. Jadi ya alhamdulillah, geng, mumpung bulan puasa, geng ya, ketika kita melakukan kesalahan atau mungkin kesalahan-kesalahan dulu, geng ya, bertobatlah, geng ya. Itu dia. Astagfirullahaladzim. Jadi memang ada beberapa poin yang terlepas pandang, geng, dan aku gak nyangka ternyata ingatkan halal. Nah ini ya. Nah kalau kita sembah ya, geng, kita sembah ya pasti itu pasti haram. Nggak boleh ya, karena kan sama dengan menyekutukan Allah. Kalau mengkoleksi ternyata ya nggak boleh juga ternyata, geng. Alamak, aduh. Dan masih banyak lagi poin-poin yang dijelaskan oleh Fakta Channel ya, tentang pasal claw machine tadi, geng ya. Nah itu juga dah pasti itu ada unsur judi ya, sebab membazirkan duit juga ya kan, geng. Orang pasti akan penasaran nih, wah gimana caranya aku biar bisa dapat itu boneka, ternyata itu, geng ya, nggak boleh, haram ternyata, geng, hukumnya, geng ya. So gimana, geng, menurut pendapat kalian? Boleh komen di ruang komentar, geng ya. Oke ya, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini. Thank you, terima kasih kawan-kawan sudah nonton video saya dari awal sampai akhir, dan saya minta maaf, geng, apabila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata ya selama di video ini, baik dari awal menit sampai di akhir menit tadi, geng ya. So seperti biasanya, kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita ulas, kita bersama-sama, silakan kirim link videonya di Instagram ya, seputar tentang Ramadan puasa kali ini. Boleh kirimkan link videonya, geng ya. Dan akhirnya saya Wak Loncong, geng, pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love you Indonesia. Bye bye, geng.